Ya Azam, barisan pengundi muda merupakan antara faktor penting menentukan pimpinan kerajaan baharu pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 ini. Penganalisis politik Dr. Syahrudin Awang Ahmad berkata, penglibatan pengundi 18 tahun bukan sahaja sebagai tanda demokrasi dalam memilih pemimpin tetapi juga indikator mengukur kematangan pengundi muda menentukan masa depan negara. bukan setakat kita nak beri peluang mereka mengundi tetapi kita nak beri peluang mereka untuk menguji kemampuan mereka mempraktikkan demokrasi melalui penyertaan dalam politik apabila kita memperkatakan tentang PRU 15 sebagai gelanggang pertama kali untuk pengundi 18 diberi peluang untuk mengundi saya boleh katakan bahawa inilah titik permulaan kepada demokrasi baru dalam pada itu pengundi muda yang ditemui mahu barisan kepimpinan yang bakal mentadbir negara menekankan aspek pembangunan konsisten daripada segi pendidikan, infrastruktur dan kebajikan rakyat. Saya berharap mana-mana bakal-bakal pemimpin yang akan menjadi pemimpin negara, menjadi kerajaan boleh menambah baik segala kekurangan yang dahulu-dahulu untuk kami menikmati mahasiswa di universiti ini terdapat segelintir pelajar yang mempunyai kurang pendapatan untuk menyara hidup mereka jadi sebagai seorang pimpin itu haruslah membel berat terhadap masyarakat ataupun pelajar yang berada di universiti semoga boleh boleh meningkatkan pengembangan ekonomi supaya transformasi yang lebih baiklah untuk masa akan datang saya harap Uh, PR, lepas PRU ini, kerajaan baru yang dilantik dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab kepada rakyat, terutamanya golongan muda seperti kami, uh, dalam apa saja bidang seperti bantuan infrastruktur dan kemudahan di IPT ini. Uh, mengharapkan pemimpin uh, di masa akan datang untuk menjalankan tugas mereka dengan lebih amanah dan lebih saksama dan lebih adil lah kepada rakyat. Berdasarkan daftar pemilih dikeluarkan Suruhanjaya Pilihan Raya setakat Ogos 2022 sejumlah 127582 pengundi 18 di Sabah layak memilih dalam PRU15. Bagi lima tahun kita majukan Tawau, itu slogan calon gabungan rakyat Sabah GRS bagi kerusi Parlimen Tawau Lo Su Fui yang menzahirkan inspirasi melaksana pembangunan dan membantu rakyat di kawasan berkenaan. Turut menjadi fokus beliau, usaha menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan kepada belia sekaligus meningkatkan sosioekonomi golongan itu. Semasa saya mendekati ini rakyat-rakyat di Tawau, Rakyat Tawau sudah bosan dengan ini janji kosong dan ketinggalan perkembangan di Tawau. Jadi saya memberikan satu komitmen kepada pengundi-pengundi Tawau bahawa dalam lima tahun ini saya akan membuat atau melancarkan segala-gala itu berjanjian atau komitmen yang saya kasih semasa kempen. Law ditemui pemberita selepas meninjau jentera pilihan raya di bilik gerakan GRS Tawau. Kerusi P190 Tawau menyaksikan perlawanan enam penjuru termasuk penyandang kerusi Datuk Kristina Liu dari Pakatan Harapan, calon warisan, pejuang dan dua calon bebas. Sementara itu, turun padang cari penyelesaian dan kaedah terbaik tangani masalah banjir dan menyantuni penduduk terjejas dilaksana Kenny Chua, calon gabungan rakyat Sabah GRS Parlimen Pinampang. Beliau yakin pelaksanaan rancangan mitigasi banjir mampu merubah lanskap kawasan yang cenderung dilanda bencana tersebut. Di mana kami juga telah turun padang dan memberi bantuan. Tapi masalah sini sebab dia rendah, dan uh, widening of the river kami sedang uruskan dengan jabatan peparitan tapi kena meminta izin dengan penduduk-penduduk uh, yang dekat-dekat dekat sungai ini. Ini adalah satu adalah satu masalah yang kita sekarang hadapilah tapi setakat beri bantuan ke kemudahkan semua kami telah usahakan. Kenny ditemui RTM ketika tinjauan di Kampung Sugut Pinampang. Tambahnya, selain rancangan mitigasi banjir, manifesto beliau turut merangkumi memastikan kebajikan rakyat di Pinampang khususnya dalam aspek sosioekonomi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah selaku Komander Operasi Bencana sepanjang proses pilihan raya umum ke-15 PRU-15 sudah bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Seramai 1,006 pegawai serta anggota di seluruh negeri berada dalam mod siap-siaga dan pembekuan cuti juga dilaksana hingga 30 November ini. Timbalan Pengarah JBPM Sabah Farhan Sufian Borhan ketika ditemui RTM di Balai Bomba dan Penyelamat Lintas Kota Kinabalu memaklumkan setakat ini kolaborasi bersama semua pihak termasuk pertubuhan bukan kerajaan adalah baik. Ia akan terus diberkukuh melalui perjumpaan penyelarasan yang akan diadakan dalam masa terdekat. Kami telah diamanahkan bertindak sebagai komander operasi daripada segi kesiapsiagaan bukan saja kesiapsiagaan daripada segi aset bomba kalau dari segi aset bomba kita uh, uh, sehingga kini uh, kita telah menyiapkan uh, lebih kurang 80% daripada aset-aset sedia ada yang biasanya digunakan uh, semasa kejadian bencana dan kita akan mempertingkatkan daripada masa ke semasa bagi kawasan pedalaman atau lokaliti dengan akses kurang memuaskan, hidmat bomba sukarelawan atau bomba komuniti akan digerakkan sekiranya berlaku bencana. Orang ramai diminta sentiasa berhati-hati dan mematuhi arahan pihak berkuasa. Aktiviti berbasikal merupakan antara kegemaran masyarakat masa kini tanpa mengira usia mahupun latar belakang. Seiring dengan popularitinya, Kelab Basikal Lipat Kota Kinabalu tampil mengadakan program kayuhan sempena ulang tahun pertama penubuhan kelab tersebut pada 12 November ini. Program ini memberi keutamaan kepada penggemar aktiviti berbasikal wanita sekitar Kota Kinabalu. Uh, objektif dia kami mengumpulkan uh, rider-rider wanita daripada seluruh Sabah untuk bersama-sama kayu basikal dengan kami. Fun Ride. Program yang jurung kali kami adakan sempena anniversary kami lah. Beliau ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap isteri tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri, Toh Puan Norlida Tan Sri RM Jasni di Istana Sri Kinabalu. Kunjungan bertujuan menjemput Tua Puan merasmikan program kayuhan tersebut. Seramai 200 peserta disesarkan melakukan kayuhan sejauh 26 km dari Teluk Likas ke Tanjung Aru. Baik, paparan tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah. Dapatkan lebih banyak berita melalui pelbagai platform RTM. Kembali bersama Azam di Angkasa Peri. Silakan. Ya, baik. Terima.